Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya Fatin Adila binti Muhammad Rusli, pelajar tahun 1 Perubatan UKM Malaysia. Saya menyertai program Great Minds Think Big (GIGS) yang dilaksanakan di Maktab Rendah Sains Semarang PDRM Kulim pada 14, 15 dan 16 Mac 2014. Program ini dilaksanakan bagi bertujuan untuk melahirkan kemahiran kepimpinan dalam setiap ahli gerak kerja dan peserta yang menyertai program ini. Program ini terbuka kepada semua pelajar UKM sama ada yang daripada berbelang bangsa dan agama. Misi program ini dilaksanakan adalah untuk melaksanakan tanggungjawab sosial terhadap masyarakat demi kebaikan dan kekembangan komuniti di samping melahirkan mahasiswa dan mahasiswi yang bijak merancang strategi serta berketerampilan dalam menempuh arus generasi pembangunan dan permodenan dunia. Secara tidak langsung, ia dapat mengukuhkan perpaduan di antara mahasiswa dan mahasiswi perubatan yang terdiri daripada pelbagai kaum. Program ini dilaksanakan untuk pelajar tingkatan 1 MRSM PDRM. Objektif kami terdapat beberapa objektif yang telah kami utarakan. Yang pertama adalah untuk memupuk sifat-sifat kepimpinan dalam diri pelajar tingkatan 1 MRSM PDRM Kulim di samping membina keserasian dalam kalangan mereka. Yang kedua, menerapkan jati diri dalam diri pelajar tingkatan 1 MRSM PDRM Kulim dalam menyelesaikan diri dalam alam pembelajaran yang baru. Yang ketiga ialah memberi pendedahan kepada mahasiswa serta mahasiswi dalam mempersiapkan diri bagi menghadapi tahun klinikal. Dan ia juga dapat memupuk rasa tanggungjawab dalam diri mahasiswa dan menjadikan program ini sebagai medan interaksi mahasiswa dan mahasiswi dengan masyarakat. Yang seterusnya ialah membina sasiah, semangat berpasukan dan muhibah dalam kalangan pelajar-pelajar UKM. Program ini bertemakan Inspiring Mindful Leadership. Program ini dianjurkan oleh Persatuan Perubatan UKM iaitu Persiap, dan ini dilaksanakan pada 14, 15 dan 16 Mac 2014. Dan kami punya penasihat program ialah Dr. Wahidah binti Abdul Karim. Seramai pelajar yang terlibat ialah 160 orang. Saya diamanahkan sebagai Exco Cenderamata untuk menyiap cenderamata serta fasilitator untuk program yang dijalankan di MRSM PDRM. Sebagai Exco Cenderamata, saya menyiapkan beberapa hadiah untuk sebagai tanda penghargaan kepada perasmi majlis, kepada pengetua MRSM PDRM serta kepada pelajar-pelajar tingkatan 1 yang berjaya menjalankan aktiviti-aktiviti yang kami telah sediakan untuk mereka. Antara aktiviti-aktiviti yang dijalankan di sana adalah program yang pertama ialah untuk team building, bertemakan team building iaitu sesi ice breaking, iaitu kasuku jua, iaitu pelajar-pelajar diperlukan dalam satu yang kumpulan yang diarahkan oleh 2 fasilitator, di mana kami akan menjadi fasilitator dan juga menyediakan bahan-bahan untuk mereka. Kami juga telah menyediakan aktiviti kedua iaitu Mafia Wars, iaitu membina aktiviti ini bersama dengan fasilitator mereka, dan juga kami selitkan juga slot ceramah, motivasi dan juga kepimpinan kepada pelajar-pelajar tingkatan 1 MRSM PDRM Kulim, iaitu oleh Imam Muda Hasan dan Little Khalid. Dan juga kami juga telah memberi arahan untuk pelajar-pelajar tingkatan 1 untuk menyediakan persembahan bertemakan kreativiti mereka masing-masing. Dan aktiviti yang ketiga adalah treasure hunt, iaitu saya sebagai fasilitator untuk checkpoint untuk eksplorasi ini telah menyediakan bahan-bahan untuk mereka seperti botol untuk diisikan air, belon dan macam-macam lagi. Pada hari terakhir kami di Kulim, kami telah melaksanakan lawatan ke Hospital Kulim, di mana kami bertujuan pergi ke sana adalah untuk mendapatkan
info-info macam mana untuk menghadapi pesakit dan macam mana untuk melayan pesakit, macam mana untuk memberi layanan yang terbaik untuk pesakit. Dan alhamdulillah, doktor yang bagi ceramah pada kami memberi kerjasama yang baik, dan alhamdulillah kami mendapat info yang patut kami dapat, dan insya-Allah kami bersedia untuk menghadapi tahun klinikal nanti. Bagi saya, kelebihan yang ada pada saya adalah saya dapat berkomunikasi dengan pelajar-pelajar tingkatan 1 dengan baik, dan saya cukup berbangga kerana dapat mengatasi masalah komunikasi saya yang selama ini saya takut untuk bercakap dengan orang. Tapi alhamdulillah, dan saya dapat mengatasi masalah itu dengan cara yang baik, dan saya juga mempunyai kemahiran merancang strategi yang baik dalam sesuatu program. Contohnya, saya merupakan penjaga checkpoint untuk explorers, dan saya melaksanakan beberapa strategi yang telah dijalankan oleh saya sendiri, kerana saya seorang sahaja yang menjaga checkpoint tersebut. So saya boleh handlekan semua pelajar-pelajar tingkatan 1 ketika sampai ke checkpoint saya. Untuk bagi pelajar tingkatan 1, kesan pada mereka dapat berinteraksi dengan masyarakat luar. Contohnya bagi pelajar-pelajar universiti, mereka boleh berinteraksi dengan baik. Dengan kita dapat lihat mereka mempunyai tanda hormat kepada pelajar yang lebih tua, dan mereka pandai berkomunikasi dengan baik, macam mana nak buat benda ni, macam mana nak menjalankan benda ni. So mereka boleh berinteraksi dengan kami sebagai facilitator dengan baik, dan mereka juga dapat input untuk bekerja dalam satu pasukan, dan mereka dapat bekerja dalam satu sosial yang besar bila kami combinekan satu kumpulan dan satu kumpulan untuk dalam menyediakan persembahan mengikut kreativiti masing-masing. Untuk cadangan penambaikan untuk program KIDS ini ialah saya mencadangkan apabila program aktiviti luar dijalankan, pihak program, pengurusan program perlu memilih tempat yang baik. Contohnya tempat yang disesuai untuk menjalankan aktiviti luar, dan juga kita perlu ada backup plan. Maknanya perlu ada plan A and plan B. Seperti yang telah berlaku sebelum ini, ketika program Treasure Hunt berlangsung, kami terpaksa berhenti di tengah-tengah permainan kerana cuaca yang tidak menentu dan hujan lebat telah turun. So kita orang terpaksa cancelkan Treasure Hunt separuh jalan. So bagi saya, mencadangkan untuk penambahbaikan, pihak program perlu melaksanakan backup plan di mana program itu tetap akan berlangsung dan objektif itu sampai untuk mereka. Bagi saya, program ini dapat memupuk semangat berpasukan antara saya dengan ahli-ahli gerak kerja yang lain, dan dapat memupuk interaksi yang baik antara saya dan pelajar-pelajar tingkatan 1 yang saya anggap sebagai adik saya sendiri. And then saya juga dapat ilmu yang bermanfaat, iaitu saya dapat belajar merancang strategi yang baik, dapat membantu masyarakat saya sendiri. So saya rasa macam puas hati, alhamdulillah, dan saya dapat bersosial mereka dengan baik. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih.